Waktu sekarang ialah 7.46 malam. Tengok matahari. Wow. Ha. Terang-menderang. Kalau kat Malaysia ni 7.45 malam dah gelap. Tapi dekat United Kingdom 7.45 malam kemain terang-menderang lagi, seolah-olah macam pukul 5 petang. Sekian laporan Karim Singh Walia. Oh yo, look at that, the valley. Valley. Yeah, there's a valley between the hills. A valley. Hills, not mountain. The hills.